Lagi-lagi kau bisa. Sabarlah, Bang. Astagfirullahaladzim, Bang. Parah. No. Nice lah, Bishop. Itulah tu. Inside my house. Yeah, yeah. Okay, okay. Kat tangga, kat tangga. Eh, sini, kiki, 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 spider, spider. Eh, dia pun. Berapa ya? Ini satu kotak. Kamu tak ada minyak? Ini banyak ada minyak dalam ni. Ambil bang, bensin bang. Ambil bang. Ambil kesemuanya bang. Mana mayat ni satu dok? Ke atas kan? Atas. Red dot. Ni, sini red dot ni. Nah. Hai bro. What the fuck? Out. Mana ya orang? Terata. Watch out. Sekut okey, dah lah orang Roblox tu. Tak seorang. Ya. Yeah. Ada pancing lah. Apa ni pancing? Macam ni? Bagi sampai apa sana, Seth? Ni dia dekat bawah lah. Watch out. Dia gerak eh snap. Dia gerak. Tak. Dia nak pini aku snap. Kau boleh nampak dia? Dua orang. Revive me in the water. Underwater. Okay. Revive me underwater. Dalam air. Ni kenok ni dalam air ke? Aku ni ready ni. Ada dua orang tadi. Oh, dia revive, dia revive. Bisop. Can you come here? Yeah. Oh, what? Aduh, dia tembak Bisop. Eh, dia cama. Bisa.
I need to healing. Ada kereta habis kat atas. Tak. Eh, you come, you go sini. Follow me. So come here. Wait, I need to healing. Bodoh sangat. Kenapa ni? Masuk kereta pula dah. Ada kereta lain eh. Rari ya bang. Tiba masuk kereta ni kenapa? Satu spot tu. Kalau boleh ni atas sama tak tu lah. I think you cannot go back, I think. Ah, dia kena sniper. Baiknya. Depan bisa. Ada fighting ah. Beda squad. Kau supaya main betul ni ke? Bisop, nice bisop. Nice bisop. Nice. Nice bisop. Dia punya satu kill. Ada kat bawah ni bisop. Watch out. Under the bridge. Dah. Eh. Ada bagi lalu. Tak. Dia memang kau. Di bawah ya bang. Watch out. Di bawah ramai bang. Selamat. Aku sama kamu bang. Sini bang. Sini bang. Apa bang? Sini bang. Satu babi. Oh, astaghfirullahalazim. Eh, kawan-kawan. Apa gila ni tolak-tolak ni? Elok dah main tu tadi.